Okey, assalamualaikum dan selamat petang. Hari ni tertukar intake pula. Layan intro dulu. Tu dia intake standard. Ni custom. Standard. Kalau custom dia tak ada yang ni. Ni. Panggil butterfly. Sekejap kita tengok ah dia punya P tu gena pula. Mana tahu kup dia terbang lah. Okey, setelah beberapa hari kami cuba hak intik ni, setakat lah alhamdulillah semua berjalan lancar lah. Tapi dia awal-awal itu adalah sedikit macam semput-semput sikit sebab kita buang fury, apa bukan fury dia, kita buang injector dia kan. Lepas tu fury pun kita cabut. Dia dah semput sikit lah awal tu. Sebab tawar minyak nak masuk balik, angin nak masuk balik kan. Ni Amin maintain dulu sebab jalan tak mengizinkan sangat untuk Amin nak speed. Tapi bagi Amin okey. Sebab minyak takkan lah alhamdulillah ada nampak penjimatan dia sikit. Sebab butterfly tu kita buang. Lepas pada tu butterfly kita buang, kita dia macam custom. Custom ni dia buang butterfly tu bagi angin dia cepat. Kalau yang lama dia macam contoh yang lama dia lebih kurang macam VTEC lah. Kita buka dia lebih kurang macam tu lah. Bukan kita nak samakan, tak lah. Sebab VTEC kereta VTEC cara dia. Ni Game Pro cara kita. Macam yang butterfly tu dia sampai limit dia macam 5,000, 6,000 baru dia buka. Ni dia strip dia macam lebih kurang bypass lah. Macam line clear ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita test lah. Allah dah kaitan pula dah. Tak mengizinkan. Dari segi prestasi dia memang cepat. Prestasi dia memang cepat lah. Sebab Amin pakai total body 1.6. Lepas tu intake custom. Cuma lah ni yang Amin kemuskilan masa pakai toto body sama, pakai intake pun sama. Gear 4 1.6 kita pakai rim 17 dan tarap berat. Tapi bila gear 5 kita masuk gear 5 gear 5 punya kan, dia jadi macam 1.6 dia drop balik. Macam bayar Amin kalau boleh Amin nak buat rim 17 nak bagi maintain dapat 1.7 pun jadi lah. Ni kita pakai rim 17, kalau kita pakai rim 15 lagi sedap lah. Tu style Amin nak buat lah setakat lah ni. Tapi buat masa ni kemungkinan Amin akan tukar, Amin akan tukar apa nama, Amin akan tukar injector. Hari tu member beri pesan injector 1.6 Game Pro tapi nak ada yang 6 lubang. Dia pesan yang tu. Lepas tu kuih plug kemungkinan Amin akan tukar pakai K20. InsyaAllah Amin cuba buat dulu. Sebab dalam perancangan lah ni, kemungkinan lah ni Amin takkan buat lagi. Sebab dalam bulan 9 atau bulan 9 macam tu kemungkinan lah Amin nak naik tapah balik. Lepas tu kemungkinan Amin nak naik ke Genting. Tapi first tu Amin nak pi KL dulu lah. Sebab nak pi ke Brother Accessory Kelana Jaya tu. Okay, kalau intake, kalau belah utara, belah macam Kedah dengan Palih, boleh cari InStyle Body Kit ataupun South Amar. Nanti Amin akan sertakan dia punya, dia punya Facebook ataupun nombor dia lah. Kalau hangpa nak beli kat dia ke apakah, memang berbaloi lah. Tu lah sebab Amin duduk tepi jalan lah. Ni intik dia. Lepas tu toto body. Wayar Amin sembunyi. Amin sembunyi. Dia boleh buat kalau dekat Sopi ni. Okay. Timer tu no. Nampak macam lane tengah clear. Try tengok. Amin sebelah pegang steering, sebelah pegang phone lah. Amin pakai phone sajalah buat masalah ni. Sebab kita pakai phone mudah sikit.
backup sedap, semua sabar sabi sedap, tapi bagi Amin tak puas lagi lah. Sebab Amin pakai 17, ada yang dok racun pakai 15. Tapi pecah banyak kali juga lah, tak boleh nak speed lagi sebab ada kereta depan. Okey, yang mana yang viewer Amin sebelum ni yang bagi kita tukar injector tu, terima kasih tu sebab bagi suggest dekat Amin. InsyaAllah Amin akan try tukar benda tu. Macam Amin kata, Amin akan pakai injector 1.6 Campro, injector Campro yang 6 lubang punya. Itu yang member Amin suggest lah. Okey, terima kasih kepada yang dah like dan subscribe, yang follow apa semua, terima kasih banyak-banyak sebab sudi follow Amin. InsyaAllah di masa akan datang Amin akan perbaiki lagi video-video yang di masa akan datang. Mungkin setakat tu saja Amin celoteh-celoteh apa. Tapi juta terima kasih yang mana dah subscribe. Jangan lupa tengok nah. Okey, bye-bye. Assalamualaikum dan ciao. Jangan lupa follow, like, subscribe. Dan ada FB page Amin Motorsport. Sekian.